Kita lama tak ada menyapu betul dia. Kau buat apa tak datang nak nyapu dia? Apa khabar tadi? Lama tak menyapu betul dia. Selalu kau buka nasi lagi dia. Mana tengok bird. Tak lagi dia tadi. Oh, burung ni selalu kat atas. Yalah, tapi kadang kita itu je dia lari, dia tak lari ya. Dia sarik nasi pun dia tak lari. Orang panggil berapa kuning. Ada ketuk-ketuk-ketuk. Lautan barau orang panggil ni.